Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Nabina Habina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ftahna ababal khairat, waftahna ababal ilm, وباب الجنة. اللهم فقهنا في الدين وعن التأويل. ربنا زدنا علما ورزقنا فهما يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Alhamdulillah. Hari ini kita berada pada hikmah yang 251. Maka pecinta ilmu yang bersama-sama saya pada hari ini, dari sebelumnya dan insya akan datang, sentiasa dalam rahmat Allah Ta'ala dan redanya. InsyaAllah semuanya kita akan menjadi hamba Allah yang disebut sebagai fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati insyaAllah ta'ala. InsyaAllah dan insyaAllah ta'ala. Dan dalam siri yang ke-21 ini kita akan bincangkan pada satu yang dikaitkan dengan hikmah-hikam. Tapi mengikut catatannya dia bukan daripada matan hikam, tapi dia sebagai penghuraian daripada hikam itu juga. Tapi dia termasuk siri-siri dalam hikmah yang ke-51. Mengikut catatan saya faham, dia bukan daripada matan sendiri, tapi daripada huraian dan kupasan daripada secondary juga, insyaAllah. Tajuk ini saya namakan tahap-tahap perjalanan hati menuju Allah Ta'ala. Peringkat-peringkat perjalanan hati kita menuju Allah Ta'ala. Ungkapan yang terdapat dalam tradisi Sirah Hakim, maksudnya itu tentang 4 golongan manusia berdasarkan hubungan zikir dan nur. Nur ilahi. Ini maksudnya. Lepas itu dia bukan pada matan hikam, tapi pada catatan tradisi itu, catatan syarah. Atau mana keseluruhan pemikiran dan sebagainya tentang nur ini, dia 4 tahap. Qamun tasbiqul anwaruhum azkaruhum. 1. Yang kedua, maqamun tasbiqu azkaruhum anwaruhum. Itu 2. Yang ketiganya, maqamun tatasawal azkaruhum wa anwaruhum. Itu 3. Yang keempatnya, maqamun la azkara wa la anwara lahum. Na'udzubillah min zalik. Itu ya, ada 4 golongan. Kita perhatikan salah satu. Yang pertama, qaumun tasbiqu anwaruhum azkaruhum. Itu kaum yang cahayanya mendahului zikir. Masya Allah. Dia tak zikir lagi, cahaya sampai dulu. Mulut belum bersebut. Dan sampai sana zikrullah itu, Masya Allah, Masya Allah. Moga-moga kita dapat mengecapinya. Yang kedua, qaumun tasbiqu azkaruhum anwaruhum. Kaum yang berzikirnya mendahului cahayanya. Zikirnya dulu bercahaya. Zikir dulu, lahirnya cahaya. Nur itu. Yang ketiga, qaumun tasasawa azkaruhum anwaruhum. Kaum yang zikir dan cahaya berada dalam bersama. Sama-sama. Zikirnya, cahayanya bergerak sama. Masya Allah. Yang pertama, nur dulu baru azkar. Yang kedua, azkar dulu baru nur. Yang ketiga, sama-sama nur dan azkar. Masya Allah. Yang keempat ini, na'udzubillah min zalik. Apa dia? Maqamun la azkara wa la anwara lahum. Kaum yang tidak ada zikir, tidak nur. Waliyazbillah. Cukup. Kalau saya berhenti ini pun kita faham. Mudah kan? Maknanya, ada kaum yang tak terpakai. Ditolak. Itu yang keempat. Maqamun la azkara wa la anwar lahum. Tak sebut, tak disebutkan, tak sebut, tidak zikir, tidak ada nur, tidak ada cahaya, tidak apa sebagainya. Moga-moga termasuk golongan yang sama pertama atau kedua atau tiga. Iaitu sama nur, tasbih anwar azkar ataupun tasbih azkar anwar ataupun tatasawi azkar dan anwar. Masya Allah. Moga mudah faham. Apa kita cuba lihat sikit huraian. Yang pertama, kaum yang mendahului oleh anwar.
sebelum azkar. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkaruhum. Pada golongan ini adalah ahli inayah, ahli pilihan. Allah telah membuka hati mereka dengan nur hidayah. Sebelum mereka banyak berzikir, mereka diberi kefahaman tentang Allah, ma'rifatullah, kelembutan hati, hati yang hainan, lainan, dan lidah yang zakiran, bahasanya kecenderungan kepada kebaikan. Ini kaum yang baik. InsyaAllah kita bukan takabur, bukan suma'ah, tapi kita mengharapkan begitu. Tasbiqu anwaruhum azkaruhum. Kefahaman tentang Allah Ta'ala yang jelas. Kelembutan hati dan sentiasa berzikir dan umpamanya. Kecenderungan kepada kebaikan. Seolah cara itu menarik mereka kepada zikir. Allah tidak tarik dulu. Baru hamba berjalan. So kita bimbing terus ila Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Quran macam Allah jatabi ilai man yasha. Allah memilih siapa yang dia kehendaki untuk mendekatinya. Allah pilih. Surah Asy-Syura ayat 13. Allah jatabi ilai man yasha. Allahu akbar. Allah pilih. Ya Allah, jadi kami orang golongan ini ya Allah. Ya Allah, jadi kami orang yang ini ya Allah. Pilihlah kami ya Allah. Pilihlah kami di golongan ini ya Allah. Orang yang qaumun tasbiqu anwaruhum azkaruhum. Aw man kana maitan fa ahyainahu. Wa man kana maitan fa ahyainahu. Wa man kana maitan fa ahyainahu. Adakah orang yang mati hatinya lalu kami hidupkan mereka. Hati kita mati, Allah hidupkan. Hati hidup. Bukan hati yang mati. Ada orangnya masih hidup, dia cergas, tangkas, tapi dia dah mati. فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. Kita saya ulang bacaan itu. Yang buta sebenarnya bukan mata kepala ini, tapi mata hati. Ramai yang celak mata tapi tak kenal Allah Ta'ala, tak kenal Quran, tak kenal hadis, tak kenal kebenaran. Yang kenal hanya kemaksiatan. Ramai orang matanya pejam atau matanya buta, tapi hati celak menghafal Quran, menghayati Quran, menghafal ratus ribu hadis dan menghayatinya. Mengenal ma'ruf dan munkar, mendekati yang ma'ruf, menjauhi munkar. Al-hasanat didekatinya, al-sayyi'at dijauhinya. Masya Allah, ini dipanggil orang yang hatinya hidup. Ya. Ini makam yang tinggilah istilah. Ini makam sangat tinggi. Mereka ditarik Allah Ta'ala dulu sebelum berjalan begitu ya. Yang kedua, kaum yang mendahului azkar Saul Anwar. Maqamun tasbiqu azkaruhum anwaruhum. Masya Allah, masih baik. Tetap baik. As-salikin, kita insya-Allah juga. Yalah, cukup baik insya-Allah Ta'ala. As-salikin yang sentiasa menuju Allah Ta'ala dengan beramal saleh, dengan zikir-zikir yang maksud dan seumpamanya. Bermujahadah dengan zikir. Bukan jihadun, maknanya berlawan musuh-musuh di medan perang dan sebagainya. Dan mujahadah maknanya sentiasa setiap detik bergerak melawan nafsu ammarah bisu, melawan ajaran syaitan dan iblis. Bermujahadah dengan zikir. Ada ulama-ulama dulu tak tinggal zikrul la ilaha tahlil 1,000 kali. 10,000 kali. Dan lebih daripada itu lagi. La ilaha illallah. Kerana afdal zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Afdal zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Qad afla man qala la ilallah. Kita sama zaman dulu kalau berzikir, maknuri, kenal sebagainya. Allah yang sebut. Qad afla man qala la ilaha illallah. Dia zikirlah sampai 100 kali atau lebih. Kalau zaman-zaman dulu, tradisi pondok misalnya tidak kurang 100 kali pagi dan petang. Lepas subuh dan lepas maghrib. Itu la ilallah. Dan lain lagi. Itulah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah Akbar. Ini maksud zikir lisan. Tentulah bergerak bersama hati dan penghayatannya. Melatih diri untuk kebaikan. Fasbul khairat. Berlomba-lomba kebaikan. Pantang nampak orang baik, kita nak buat juga. Semampunya. Tanpa mengganggu orang lain. Beristiqamah walaupun masa yang dalam
sebelum rasa dia tak terlalu tak terlalu minat lah kata dalam bahasa mudahnya. Tapi dia berusaha juga. Dia peringkat dia panggil peringkat salikin ini. Kemudian baru datang nur cahaya ilahi itu. Pada peringkat awalnya dia biasa-biasa saja kalau main malamnya 2 rakaat, 4 rakaat, 9 rakaat, 11 rakaat atau sebagainya. Tapi satu ketika Allah berikan kelazatan, kemanisan, lezah itu beribadah. Bahasa seronok beribadah. Baca Quran biasa-biasa saja satu hari, satu muka surat, satu helai, satu juzuk dengan berusaha dan sedikit perasaan. Tapi satu tahap dia rasa lazat membaca Al-Qurannya. Tapi ingat juga yang selama ini rasa lazat, rasa apa, ingat Allah anugerahkan. Allah berikan yamunna alaika an aslamu. Allah berikan sebenarnya. Bukan yang bangga, sebab itu Allah berikan. Dari Al-Quran Karim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Al-Ankabut. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang telah berjihad bersungguh-sungguh melawan nafsu dan umpamanya, akhirnya Allah beri hidayah, beri petunjuk berbagai jalan untuk menyuruh Allah Taala. Subulana. Dengan syarat jahadu, telah berjuang, telah berjihad, telah berzikir, dan sebagainya. Dan usaha dia itu akhirnya lanahdiyannahum subulana. Rasulullah SAW bersabda, Sallallahu Alaihi Wasallam itu disimbolkan saja, tak mengapa. Yang saya kurang setuju ialah jangan tulis SAW atau salam ain suat, itu saya kurang setuju pada murid-murid dan kawan. Tulis penuh atau bentuk simbol. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang mendekat padaku sejengkal, aku mendekat dengan sehasta. Ini kita ulang berkali-kali. Syibran bi syibrin dan sebagainya. Apa? Mana ini kita dah baca ulang kali. Orang yang taqarrub Allah Ta'ala dengan sejengkal, Allah dekat. Masih depan. Berjalan Allah berlari dan seterusnya. Bukan Muslim. Ini makam suluk. Salaka, berjalan dahulu kemudian sampai kepada cahaya. Makam kedua. Kita cuba lagi yang ketiga, kaum yang seimbang antara azkar dan anwar. Maqamun tatasawa al-azkaruhum wa anwaruhum. Golongan yang arifin, yang makam tingginya, makam saliknya, yang tiga makam salikin, orang yang mengenal Allah Ta'ala, zikir mereka hidup, hati mereka bercahaya, amal zahir dan batin berselari serentak. Masya Allah. Tasawi azkaruhum wa anwar, zikir yang mereka hidup, hati mereka bercahaya, amal zikir mereka selari, la ilaha illallah sebagainya. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah, dengan zikrullah itu tenanglah jiwa. Jiwa tenang dengan zikrullah. Ini persoalannya. Berapa masa abadi? Kita sudah berzikir 1000 kali satu hari. Istighfar 100 kali satu hari. Selawat 100 kali misalnya. Dan berbagai-bagai. Baca Quran 7 juzuk, 5 juzuk, 10 juzuk. Tapi tidak tenang juga. Resah, gelisah, risau dan berbagai-bagai. Maksudnya resah dunia, seluruh dunia. Maka itu belum sampai makamnya. Maka berusahalah untuk berzikir dengan lidah, dengan hati, sampai makam kita tenang dalam amalan. Dan bekerja, dan berjihad, dan berjuang, dan berdakwah, dan ditarbiah. Dia tenang, walaupun dihasut, walaupun difitnah, walaupun dimaki hamun, dan berbagai-bagai dilakukan oleh masyarakat. Malahkan kawan sendiri, tapi tetap tenang bahawa tahu bahawa semuanya dalam ilmu Allah Ta'ala. Dan semuanya perancangan Allah Ta'ala. Dan semuanya Allah tentukan akhirnya bagaimana. Dan ingat janjinya Allah Ta'ala bahawa bahkan haqqan alaina nasrul mu'min. Hak Allah Ta'ala menolong orang mukmin. Haqqan alaina nasrul mu'minin. Kalau saya kutub dalam sebuah buku mengatakan al-mustaqbal hadzal din, al-mustaqbal hadzal din. Mustaqbal, masa depan, agama. Tenanglah. Relaxlah. Dan usaha bersungguh-sungguh. Mujahadah bersungguh-sungguh. Strategi yang sebaiknya. InsyaAllah kita akan sampai ke makamnya. Cuma Allah dengan kejayaan. Semakin berjaya di dunia ini, ataupun tentunya di akhirat nanti insyaAllah ta'ala. Namun kita harapkan dunia dan akhirat. Dunia penuh dengan fitnah. Orang baik tak boleh hidup senang sebenarnya. Melainkan dia seperti sedang menggenggam bara api. Ini dalam sebuah hadis menjadi begitu. Maka sebab teruskan bekerja kuat, wahai pemimpin yang ikhlas. Pemimpin yang adil. Pemimpin yang
mengajak umat pada agama Allah Ta'ala dengan yakin, dengan ikhlas, insya-Allah. Teruskan langkahmu hingga ke gerbang jaya. InsyaAllah kamu akan mendapat kemenangan masa depan dan selamat mustaqbal li hadzal din. Yahdillah min nurihi man yasha. Yahdillah li nurihi man yasha. Allah beri petunjuk dengan cahaya daripada Allah pada siapa Allah kehendaki an-nur. Zikir bukan selafaz lafaz Allah, Allah tu subhanallah, masya-Allah, tabarakallah, la ilallah. Bukan itu, tapi menghasilkan cahaya yang nyata dalam hati dan akhlak. Kalau berzikir la ilallah 1000 kali, 1,000,000 kali pun kalau hatinya busuk, perkataannya keluarnya kotor juga. Nampak wataknya baik tapi hasad dengki penuh sebagainya. Nampaknya bersaudara tapi rosak dan panggil duri dalam daging. Kemudian dalam lipatan, apalagi kelamah-kelamahan yang serupa. Maka jangan sekali takut pada mereka-mereka ini. Takutlah Allah, ittaqullah. Dan pada orang yang bersifat begitu, juga ittaqullah, takut Allah. Betulkan niatmu. Betul usahamu, bantu yang baik-baik. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Dalam negara, pimpinan negara dan politik misalnya, jangan ada yang kotor jiwa, yang katanya busuk hati. Berjuanglah bersama orang baik-baik, bersama pemimpin yang baik. Bersama Allah SWT menegakkan agama Allah Ta'ala ni. Allah. Maksudnya, ikut perintah Allah. Ikut Al-Quran, ikut hadis. Dan kita ulang-ulang bacaan. Apa yang Allah perintahkan, taat. Apa yang dilarang, fantahu. Wa ma atam rasul fakhuzuhu. Wa ma atam rasul fakhuzuhu. Wa ma nahum an fantahu. Apa Allah bawa, Nabi bawa, khuzuh, ambillah. Dalam tinggalkan itu bersama Rasul, bersama Allah, bersama Islam. Allah, Islam, Rasul. Tapi kalau kita cakap saja tapi khianat, tapi busuk hati, tapi hasad dengki, gunting lipatan dan sebagainya, di mana? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Tolonglah yang kebaikan. Walaupun dia itu bukan grup kita, bukan kumpulan kita, bukan ahli kita, bukan jamaah kita, tapi dia baik. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jangan wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Dia tu kawan kita, dia sahabat kita, tapi dia khianat, tapi busuk hati, tapi dia sebagainya. La, jangan. Tapi jangan itu bukan maksud musuhi, mendekatinya, menasihatinya. Unsur akhaka zalim aw mazluman. Ini kita ulang-ulang juga. Unsur akhaka zalim aw mazluman. Tolong saudaramu yang zalim dan yang zalimi. Sebenarnya, ya Rasulullah, orang yang dizalimi, kami tolong. Yang zalim bagaimana? Maknanya tahan mereka daripada melakukan kezaliman. Sekarang kita tahu ada perancangan jahat untuk menghancurkan negara. Perancangan untuk menghancurkan, menyekat gerakan Islam. Tahan mereka dengan cara yang terbaik, dengan hikmah, mau'izah hasanah, al-mujadalah yang baik. Mungkin mereka insaf, mungkin mereka berhenti. Yahdillah junuri man yasha. Allah beri petunjuk kepada yang cahayanya siapa Allah kehendaki. Zikir bukan sekadar lafaz, tapi menghasilkan cahaya yang nyata dalam hati dan akhlak. Bukan hati yang terpendam, tapi lahir dengan akhlak yang mulia. Sabar, tenang, berhemah, dan sebagainya lagi lah. Memang sukar untuk berhadapan musuh-musuh ini. Mereka merancang dengan berbagai cara. Tapi ingat, Allah khair makirin. Wallah khair makirin. Wallah khair makirin. Ingat itu, insya. Itu zikir. Bukan mana zikir la ilaha illallah subhanallah itu. Ya itu teruskan. Tapi hasilnya kita ingat Allah ma'ana, Allah ma'ana, Allah ma'ana. Al-mustaqim lahazir din. Yang keempat ni golongan tidak zikir dan tidak ada cahaya. Wala'azubillah. Qawmun la azkara wa la anwar. Golongan ini lalai, ghaflah, ghafilun. Yang lalai dan jauh dengan Ta'ala. Tidak berzikir, hatinya gelap, hidup kosong dan dari makna hidup. Hidupnya penuh membuat fitnah, penuh mengeji, mencaci, menzalimi dan sebagainya. Itu kerjanya. Memviralkan benda-benda yang kotor, benda-benda yang berupa fitnah, memburuk-burukkan orang, memburukkan ulama yang ikhlas, ulama-ulama yang amilin, ulama yang faqih dan wara', memburukkan pemimpin yang ikhlas, pemimpin yang beradil, pemimpin yang bekerja kuat untuk Islam.
Ini qaumun la azkar wala anwar. Mereka lalai hidup dalam gelap gelita. Walaupun di tengah cahaya. Cahaya nur lahiriah. Tidak berarti apa bagi orang yang gelap hatinya. Man a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan dhanka. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa berpaling dari zikirku, maka baginya kehidupan yang sempit. Sesiapa, maafkan tulis salah, bukan barang siapa. Sesiapa yang berpaling, man a'rada an dzikri, zikirku, ingat berlaku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, hidupnya kelapan, sempit. Nasullah fa ansahum anfusahum. Nasullah, mereka lupa Allah Ta'ala. Fa ansahum anfusahum. Mereka melupa Allah Ta'ala. Lalu Allah menjadikan mereka lupa diri mereka sendiri. Al-Hajj ayat 19. Inilah gambaran tentang zikir, tentang nur seperti itu. Sekarang sebagai peneguhan saya catatkan ini. Ada orang nur mendahului zikirnya. Dia sudah mengenal Allah Ta'ala, lalu zikir lahir daripada cahaya hati. Baik ulangan tadi itu. Kita macam kesimpulan itu. Ada orang zikir mendahului nurnya. Dia belum merasakan manis zikir. Halawah tidak ada lagi. Tapi terus berzikir hingga Allah membuka cahaya dalam hatinya. Jangan putus asa, terus zikir Allah. Ada orang zikir dalam nurnya bersama. Masya Allah, lidahnya ingat Allah Ta'ala dan hatinya hidup sama Allah Ta'ala. Itu semuanya baik. Baik insya-Allah. Masuk al-abrar ke orang yang insya-Allah baik mereka ini. Ada orang yang kehilangan kedua-duanya. Tiada zikir dengan lidah. Tiada nur dan cahaya. Wali'azubillah. Maka sebab kita berdoa. Allahumma nas'alullah an naj'ala azkarana anwara. Anwarna azkara. An yahya qulubana bizikrih. Doa kita. Doa kita pohon pada Allah agar zikir-zikir kita menjadi cahaya. Cahaya kita menjadi zikir dan agar Allah menghidupkan hati kita dengan mengingatinya. Maafkan tulisan tak habisnya. Maafkan saya ada sekali. Maafkan saya. Mengingatinya. Jadi, apa kita minta? Kita minta mohon Allah kita zikir. Kita mohon kepada Allah agar zikir kita menjadi cahaya. Zikruna anwara, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, dan begitulah. Atau zikir maksur yang kita baca tak pagi petang. Kita baca pagi tadi zikir maksur, Sunnah Al-Banna, rahimahullah ta'ala. Dan petang nanti kita baca lagi, lepas usar ataupun lepas maghrib. Kita baca lagi zikir maksur yang Sunnah Al-Banna itu insya-Allah. Bacalah. Kalau tidak mampu, tidak ada masa untuk zikir maksur yang kubra, cukup yang sura. Namun kena ada ketika tertentu kita ulang, kita baca yang kubra yang lengkap itu. Dan juga zikir Quranul Karim. Jangan sibuk dengan pelbagai zikir, tapi Quran tidak dilupakan. Yalah betul ada maksud ada zikir Quran, maksud ada zikir Quran, ada surah Baqarah awalnya, akhirnya, tengahnya misalnya, surah Ayat Kursi. Kita baca 3 2 ayat lain. Tapi ambil masa juga baca Quran dengan mushaf. Pegang mushaf Quran bacalah. Jadualkan untuk khatamnya. Jadualkan untuk memahami tafsirannya. Jadualkan untuk tadabburnya misalnya. Kalau berjauh juga untuk menghafal. Tapi orang banyak saya 70 lebih agak sukar nak menghafal. Tapi insya-Allah lakukan kerana itu berpahala. Pada redha Allah Ta'ala. Ada kekuatan berjiwa kita. Pelan-pelan rohani kita untuk berjuang. Itu kekuatan kita. Kita akan lemas sebenarnya jika tidak ada kekuatan rohani ini. Saya maafkan saya sebutlah dalam konteks semasa lah. Contohlah PMX kita. Perdana Menteri kita sekarang ini lah. Tok Sri Ibrahim. Dihujani dengan fitnah, mihna, macam-macam. Dalam media sosial ini pula. Tidak ada kelimah baik untuk dia. Bagi setengah orang. Buat baik dihentamnya. Buat terbaik macam mana pun tak betul. Itulah dia musuh-musuh. Musuh-musuh orang politik. Musuh-musuh orang baik. Namun kita mendoakan pemimpin ini jadi insan yang kuat, kental imannya. Semangat juangnya berterusan. Ialah manusia biasa
Kita bukan Nabi, kita bukan Rasul, kita bukan wali, tapi kita hamba Allah semuanya. Allah sayang pada kita insya-Allah. Allah sayang pada hamba yang berjuang karenanya. Beri kekuatan kepada pemimpin kami yang tulus berjihad jalan-Mu ya Allah. Tambahi kekurangannya Allah, perbagi kekurangannya ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, berikan kekuatan bagi kami semua ya Allah. Ya Allah Tuhan beri petunjuk hidayah mereka yang belum faham dan tidak faham lagi. Allah faqih bid-din ya Allah. Supaya mereka tidak menentang kebaikan yang sedang dibuat ini. Kelemahan diperbaiki ya Allah. Yang sudah baik diperelokkan lagi ya Allah. Itu doa kami. Di waktu yang baik ini ya Allah Ta'ala. Ya. Ini bukan ta'asub, bukan fanatik. Zahir yang kita nampak baik. Itu yang kita hukum. Hukum zawahir. Allah sarair. Itu hukum zahir yang dalam Allah Ta'ala. Kita nampak jelas kemaksiatan kita tentang. Jelas kebaikan kita bantu. Soal hati ni kita tak tahu. Ini cukup baik juga. Juga hikmah bil hikam. La tatruk al-zikra. لا ترك الذكر لعدم حضورك مع الله فيه لأن غفلتك عن وجود ذكره أشد من غفلتك في وجود ذكره فعسى أن يرفعك من ذكر مع وجود غفلة إلى ذكر مع وجود يقظة من ذكر مع وجود يقظة إلى ذكر مع وجود حضور من ذكر مع وجود حضور إلى ذكر مع غيبة أما سوى المذكور. Maaf kalau tersalah bacaan. Tentu tidak fasih. Tidak, saya bukan lidah Arab. Tapi itulah kemampuannya. Janganlah engkau meninggalkan zikir hanya kerana engkau belum dapat menghadirkan hati. Allah tak zikirlah. Tak rasa apa pun. Sebab la ilaha illallah. Semua kali tak rasa apa-apa. Jangan. Teruskan. Terus berzikir. Sebut nama Allah. Dengan lidahmu. Dengan hatimu. Ada yang menyebut kaedah. Kalau tidak sebut, tak sampai juga. Angkat lidahmu ke langit-langit. Bukan ke langit. Langit, pacak dia ke langit. Sebut nama Allah dengan hatimu. Allah. 10 kali. 100 kali. 1000 kali. Satu masa insya Allah sampai ke hatimu berterusan. La ilaha illallah. Tak sampai ke hati. La ilaha illallah. Tak sampai juga. La ilaha illallah. Tak sampai juga. Astaghfirullah. Tak sampai juga. Angkat lidahmu ke langit-langit. Pacak dia langit. Sebut Allah dengan hati. Moga-moga terkesan. Sesungguhnya kelainanmu daripada berzikir itu lebih berat daripada kelainan kita tak berzikir, sedang berzikir. Sesungguhnya kelainan kelainan daripada berzikir itu lebih berat daripada kelainan kita berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi tak masuk. Lebih baik daripada kamu tak berzikir. Apalagi tak berzikir, mengumpat, mencela, maki hamun. Itulah izbillah. Mudah-mudahan Allah mengangkatmu daripada zikir bersama kelainan, berzikir bersama kehadiran, kesedaran. InsyaAllah. Dengan zikir yang berterusan, maksurat pagi petang, walaupun tidak hudur hal atau qalb, zikir tahlil berpagi petang, ribuan jumlahnya, bertasbih, bertahmid, bertakbir, tak sampai-sampai juga. InsyaAllah berkat ishamu itu, Allah sampaikan zikir lisanmu pada zikir hatimu, insyaAllah ta'ala. InsyaAllah. Kemudian zikir bersama kesedaran kepada zikir bersama kehadiran hati insyaAllah. Dan berzikir bersama kehadiran hati kepada zikir sehingga engkau tidak lagi melihat sesuatu selain Allah. Dia la ilaha illallah. Itu zikir qalb, lisan bil qalb. Tapi zikir lain melihat gunung ganang subhanallah, masya-Allah. Melihat orang baik, semua disebut kalimah-kalimah dengan doa Allah menja'alna minan najihin wal faizin misalnya. Waja'al min al-Quran itu kalimah-kalimah lain. Satu perkara yang biasa orang Melayu kita ni, nak zikir mesti bahasa Arab. Tidak. Ya, terbaik bahasa Arab. Yang Nabi ucap lagi bagus. Tapi jangan sampai terikat. Jika tidak boleh bahasa Arab. Jika tidak boleh doa Nabi-Nabi. Tidak. Berdoa dengan hatimu. Dengan lidahmu sendiri, dengan bahasamu sendiri, niat pahamanmu sendiri. Ayat tidak betul. Tidak. Ya, Allah Maha mengetahui. Semampunya kita lakukan. Saya ceringkan kan. Kita tinggal itu sekarang kata Zarruq Syekh Zarruq dia kata apa? Zarruq kata beliau menghubungkan tasawuf dengan syariat, ilmu dan amal. Ini satu perkara
Maafkan saya. Ini penting. Jangan sampai zikir, lupa syariat. Melakukan syarat solat dan sebagainya, lupa zikir. Mana? Jasadnya, rohnya, hatinya, perasaannya, segalanya bersama Allah SWT. Maka nur tidak boleh jadikan alasan untuk meninggalkan syariat. Jangan sampai berzikir dan bertarikat hingga lupa syariat. Perjuangan, kemaksiatan yang berlaku depan mata tak peduli. Tidak. Orang yang mendapat cahaya nur tapi sebenarnya meninggalkan solat, meremehkan hal-hal haram, sombong terhadap manusia dan merasa dirinya lebih baik daripada orang sebagainya, maka bukan daripada Islam sebenarnya. Kullu haqiqah khalafat syariah fahiya batilatun. Setiap hakikat yang bercanggah dengan syariat itu batal. Tak betul. Ini kata sangat baik. Pegang kata-kata ini. Jangan sampai lalai lagon zikir dengan tasawuf, dengan tarikat, lupa perjuangan, lupa masyarakat. Sekadar muhasabah. Apakah kita semakin tawaduk dalam beramal? Semakin takut untuk melakukan maksiat? Semakin kasih kepada manusia, takut pada manusia? Semakin mudah atau semakin mudah bertaubat? Semakin kurang melihat dirinya sendiri? Semakin kuat bergantung pada Allah? Kalau ya, itulah antara tanda nur yang bermanfaat. Maknanya, apakah dia semakin tawaduk? Ya, alhamdulillah. Apakah kuat melakukan maksiat? Apakah semakin kuat melakukan maksiat? Tidak. Apakah kita kasih pada manusia? Ya, tapi terbatas. Yang kepada Allah Ta'ala. Berkaitan dengan Allah dan Rasulnya. Semakin mudah bertabat? Ya, alhamdulillah. Semakin kurang melihat dirinya? Tidak. Muhasabah diri sentiasa. Semakin kuat bergantung pada Allah, Masya Allah, kita lah. Kalau ya, itulah tanda nur yang semakin muhasabah diri. Saya dikatakan lagi, akhir sekali. Sebenarnya hati wahai diri ini, kalau belum terasa nur, jangan tinggalkan zikrullah, jangan. Kerana mungkin zikir itulah yang sedang membuka pintu cahaya untukmu. Jangan, teruskan berzikir. Dan jika telah merasa cahaya, ingat. Dan jika merasa cahaya, ingat sekali lagi. Dan jika merasa cahaya, jangan sombong. Jangan takabur. Jangan riak. Jangan sumah. Kerana itu bukan hasil kita. Hati kamu sendiri. Tapi kurnia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. Aqulu qawli hadha. Astaghfirullahalazim. Li malakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.